Program jualan keluarga Malaysia catat jualan 7.8 juta ringgit. Program jualan keluarga Malaysia PJKM berjaya merekodkan 7.8 juta ringgit. Hasil jualan sejak dilancarkan bermula 2 Disember 2021 sehingga 9 Januari 2022. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP, Datuk Rosul Wahid berkata, program berkenaan mendapat sambutan yang amat menggalakkan dengan kehadiran 426,305 orang pengguna di 274 lokasi di seluruh. Katanya program ini sebagai inisiatif kerajaan untuk membantu meringankan kos sara hidup rakyat, terutamanya dari kalangan berpendapatan rendah. Termasuk ayam, dijual dengan harga RM7.80 sekilo. Jadi ini suatu benda yang menunjukkan bahawa janji-janji kita untuk menurunkan harga ayam bawah RM8 dah terbukti. Jadi menunjukkan bahawa ianya cukup signifikan dan cukup berkesan untuk membantu meringankan beban rakyat yang terkesan kerana COVID, yang terkesan kerana banjir yang melanda negara kita bulan lepas. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas membuat tinjauan di PJKM di perkarangan tempat letak kereta di Pusat Dagangan Ajil Hulu Terengganu. Dalam pada itu, Rosul juga berkata untuk memperluaskan PJKM di peringkat kawasan Dewan Undangan Negeri, perkara tersebut perlu diperhalusi dengan mengambil kira pelbagai faktor. Jadi, sebab itu kita juga menyeru kepada ahli parlimen seluruh Malaysia supaya berbincang dengan adun masing-masing untuk nak lihat di mana kawasan yang paling sesuai untuk dibuat program-program sebegini.